Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surah li sadri wa yasirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Okey, jadi untuk hari ini saya akan bagi taklimat berkenaan dengan projek diploma 1, okay, ataupun FIP yang pertama. So untuk yang kali ini kita ada dua semester lah, FIP 1 dan juga FIP 2. Okey, sekarang ni saya perkenalkan dahulu, ini TS Haji Salman adalah koordinator untuk projek diploma untuk PPD lah, manakala saya untuk JKA. Okey, untuk Jabatan Penjuruteraan Awam, saya lah dia punya penyelaras. Okey. Okey, jadi untuk yang ini sebenarnya awak ni ada dua semester lah kan. Semester ni FYP yang pertama iaitu DSC 20701. Okey, pada semester ni lah. Semester depan nanti awak kena ambil projek diploma 2. Okey, projek diploma 2. Okey, so kita tengok kat sini untuk sinopsis projek diploma. Okey, maknanya kat sini projek diploma ni apa nama? Kalau kat sini kita, okay, project diploma is systematic practical innovation project utilize knowledge, skill, engineering concept and problem solving technique. Okay, this project could be, okay, jadi kat sini dia terangkan beberapa jenis project yang awak boleh buat. Okay, yang awak boleh buat bersama dengan SB awak. Yang pertama, project jenis collaboration with related industry such as industry products, okay, process ataupun system development, hardware ataupun which is hardware ataupun software. Okay, ataupun industry problem dan juga case. Okay, based on industry problem, mungkin ataupun case study, so awak boleh buat projek berkenaan dengan industry problem ataupun case based on industri lah. Okay, kemudian industri issues ataupun fenomena. Ini kategori lah, kategori yang tajuk projek yang awak boleh buat dengan SB awak. Okay, yang pertama je, collaboration with related industry. Okay, yang ini berkenaan dengan permasalahan yang berlaku di industri. So mungkin awak ada solution, so awak boleh continue lah untuk menyelesaikan masalah di tapak ataupun di industri. Okey. Okey, ini yang pertamalah. Okey, yang kedua, integrated multidiscipline project such as okey, combination of different discipline to achieve the required objective. Yang kedua, combination of different technology in product ataupun process atau system development. Untuk yang ini, untuk multidiscipline ini sebenarnya kalau awak nak buat projek yang di luar daripada bidang civil engineering lah, maknanya macam drone kan, macam awak nak buat drone. So drone ni dia melibatkan jabatan electrical kan. Jadi mungkin awak kena collaborate dengan pesyarah ataupun pelajar daripada electrical. Okay, jadi so kita boleh join venture dengan jabatan lain lah untuk yang ni lah, untuk integrate ni. Okay, kemudian drone tu juga untuk digunakan untuk membantu menyelesaikan masalah yang related dengan civil engineering. So yang ni kalau multidisciplinary maknanya awak boleh join venture dengan jabatan lain lah, electrical, mechanical lah, untuk menyelesaikan masalah civil engineering ataupun masalah yang berkaitan dengan apa nama yang untuk engineering yang lain lah, seperti electrical dan juga mechanical. So ini combination lah. Kalau kita integrate ni biasanya kita akan dapat hasilkan produk yang lebih canggih lah kan, lebih canggih. Sebab kita kalau awam, kita tidak ada teknologi teknologi untuk electrical kan, macam apa nama ni, untuk kita nak buat tu ada yang masuk lagi ya. Sekejap eh. So kalau tak faham tanya eh. So yang pertama tadi, projek yang berkaitan dengan industri, kalau ada masalah di tapak bina, contohnya untuk apa, ikat butter kan, ikat butter mungkin biasa kita buat manual.
tapi lambat. So mungkin awak ada alat untuk mengikat butter dengan cepat. Tu based on permasalahan di industri di tapak bina. Yang kedua, kita boleh integrate dengan dengan apa nama jabatan lain, okay, untuk membantu kita menghasilkan produk yang lebih baik. Yang ketiga, problem based project, such as problem based project, okay, seperti previous case study that require further investigation for continuous improvement. Okay, yang ni kita dah ada case study sebelum ni, so mungkin ada need ada further study atau further investigation untuk kita buat improvement pun boleh. Kemudian problem and case at work that experience by the lecturer and engineer in the industry. Okay. Kemudian problem and case at work that experience by the student during their internship program in the industry. Ataupun awak, tapi awak tak pergi industri lagi kan? Tak pergi latihan industri lagi kan? So tak apa. Ataupun awak melalui pengalaman awak, awak ada idea untuk menyelesaikan masalah di tapak, so boleh boleh kaitkan juga, boleh boleh dibawa bincang dengan SV supaya SV dia akan tahulah cara macam mana nak jadikan satu idea tu sebagai projek diploma lah. Okay. So, ataupun yang keempat, research related in civil engineering. Okay. Yang ini yang research lah yang berkaitan dengan civil engineering pun boleh. Okay, jadi ini kategori lah, kategori projek diploma ataupun tajuk yang awak boleh buat untuk projek diploma ni. Okay, dengar tak ni? Hello? Dengar? Okay. So ini okay, bagus. So kita ada tiga, ini saya kelaskan tiga lah, tiga jenis projek yang awak boleh jadikan sebagai tajuk projek diploma. So boleh bincang dengan SV. So SV sebenarnya dia ada banyak idea lah, sebab apa SV awak dekat sini dah lebih paling minimum pun 5 tahun dah kerja kan. Jadi dia ada banyak idea untuk jadikan sebagai tajuk projek diploma lah. Okey, ataupun awak ada idea, awak boleh kemukakan dengan SV. So SV akan tahu cara dia macam mana nak upgrade awak punya idea tu kepada level projek diploma. Okey. So kita pergi kepada planning lah, senang. Okey, kita pergi kepada planning. So ini penting. Okey, untuk FYP ni kita, untuk semester ni kita ada 14 minggu eh. Kita ada 14 minggu. Okey. 14 minggu, 15 lah termasuk 15 minggu termasuk semester break. Okey, semester break ya, seminggu ni. Okey, jadi tempoh sebelum final exam awak ada, okey, sebelum study week awak ada 15 minggu. Okey, untuk siapkan projek diploma dan juga subjek projek-projek subjek lain lah. Okey. Jadi kat sini kita okey, taklimat ni pada minggu yang pertama. So kita buat pada hari Khamis. Okey, selepas bertaklimat ini, so pelajar-pelajar perlu isi borang tajuk. Maknanya kat sini saya bagi 2 minggu eh, minggu kedua dan juga minggu ketiga untuk awak isi borang tajuk. Borang tajuk ni maksudnya dah mana awak kena berbincang dengan SV tajuk yang sesuai, okay, untuk awak punya projek dan disahkan oleh SV. Kemudian awak submit kepada saya lah. Nanti untuk submit tu nanti saya akan bagi Google Form dan juga submit dekat author lah. Okay. Okay, taklimat. Okay, logbook. Okay, untuk logbook ni nampak kat sini ada putus-putus ni sebab ni setiap minggu awak kena isi logbook. Okay, logbook nanti saya akan bagi dia punya soft copy. So awak kena isi setiap minggu. Okay, untuk logbook ni secara individu. Okay, untuk logbook ni secara individu. Jadi awak kena isi setiap minggu dan perlu mendapatkan pengesahan daripada SV. Okay, untuk rikasan logbook tu. Okay, pengesahan tu secara digital. Okay, jadi awak kena bincanglah dengan SV macam mana pertemuan itu. Okay. Okay, cuma kat sini setiap minggu perlu ada pengesahan dekat logbook. Okay. Okay, minggu kedua dan minggu ketiga ni masa yang diberikan untuk awak bincang tajuk dengan SV. Kemudian dah
bincang tajuk, kemudian isi semua borang tajuk tu, dapatkan pengesahan daripada SV dan hantar kepada penyelaras melalui dua cara, iaitu kena isi dekat Google Form, yang kedua kena hantar ke outer. Nanti saya akan create outer, so saya akan buatlah dia punya folder tu. Okey, yang kat sini penting ni, dekat minggu kedua dan minggu ketiga ni sangat penting awak kena submit, kena confirm tajuk tu. Kemudian minggu keempat ini kita akan tajuk yang awak submit tu kita akan vetting, kita akan semak adakah tajuk ini layak ataupun tak layak lah untuk jadikan sebagai projek diploma. Okey, so kita akan ada panel lah yang menilai tajuk awak tu. Okey. Okey, dalam masa seminggu saya akan bagi balik kepada awak lah melalui Telegram. Komen-komen daripada panel tu saya akan bagi balik kepada awak, so awak boleh check lah apa yang di komen tu, mungkin awak boleh buat penambahbaikan daripada tajuk tersebut. Okey, mungkin komen tu saya akan bagi pada minggu kelima lah. Okey. So kat sini yang penting, kat sini kena isi borang tajuk tu 2 minggu cukup kot. Cukup 2 minggu eh. So kat sini seminggu ni panel akan check tajuk awak tu. Mungkin biasanya kita tak reject, tapi biasanya kita akan bagi idea penambahbaikan lah untuk tajuk awak tu. Okey. Kemudian kita pergi kepada seterusnya. Okey, chapter yang pertama, okey, chapter 1 awak ke, saya bagi 3 minggu untuk siapkan chapter yang pertama untuk projek diploma. Okey. Yang mana chapter yang pertama ni awak kena submit kepada SV pada 26 November. Okey, submit dekat SV bukan submit dekat saya, dekat SV masing-masing untuk semakkan dan juga pembetulan. Ini by group lah. Okey, untuk chapter 1 ni by group. Begitu juga dengan borang tajuk, borang tajuk yang ni pun by group. Maknanya seorang saja yang isi. Okey, tetapi logbook individu Okey, chapter 1 hantar pada SV 26. Okey, 26 hari bulan 11 2020. Okey, kemudian untuk chapter yang kedua dah boleh start pada minggu ke-7. Okey, ini planning sajalah. Minggu ke-7 dah hantar kepada SV pada minggu ke-10. Okey, minggu ke-10 hari Khamis tu last, iaitu 17 Disember hantar kepada SV untuk semakkan. Selepas SV semak, so awak mungkin ada pembetulan nanti. Okey, kemudian chapter 3. Okey, chapter 3 start pada minggu ke-11. Kalau awak nak start awal lagi tak apa, tak ada masalah. Cuma yang penting tarikh akhir ni. Chapter 3 pun 3 minggu juga ni sebagi ni. Chapter 3 metodologi lah. Okey, mana submit dekat SV pada 7 Januari 2021. Okey. Okey, dah submit dekat SV untuk semakkan juga. Mungkin akan ada pembetulan sebagainya, so awak akan buat lah. Okey, dekat sini, okey, minggu ke-14 awak kena submit full report dan juga logbook, okey, kepada SV. Kepada SV, okey, dan juga panel. Okey, untuk full report ni saya rasa sekejap. Tapi dekat sini awak dah kena compile balik lah. Kena compile untuk chapter 1, 2, 3 dah compile, jadikan full report. Okey, jadikan dia full report. Maknanya dah combine lah chapter 1, chapter 2, chapter 3. Okey, logbook kat sini, okey, dan juga logbook lah awak kena submit kepada penyelaras dekat outer full report ni. Okey, dan juga SB. Kat SB pun kena submit juga sebab yang bagi markah full report ni SB Okey, panel saya rasa dia tak semak full report. Kena bagi juga. Okey, kena bagi juga. Saya terlupa. Okey, maknanya kat sini awak kena bagi dekat SV, bagi dekat panel dan juga penyelaras. Penyelaras awak kena submit dekat outer. Okey. Cuma logbook ni awak tak bagi dekat panel. Cuma bagi kepada SV. Okey. Kemudian slide presentation pun sama juga. Okey, kena bagi kepada panel. Okey. Slide presentation ni disemak oleh SV lah. Okey, selepas disemak oleh SV, so awak kena bagi kepada panel
untuk penilaian. Okey, presentation akan berlaku pada minggu ke-14. Minggu ke-14. Okey, kemudian habislah presentation tu. Dah settle lah kat situ. Okey. Jadi selepas itu habis awak punya task dah habis, tinggal lagi penyelia dan juga panel, dia akan kick markah lah. Selepas presentation, so dia akan kick markah, kemudian settle lah untuk FIP. Okay, nampak tak planning kat situ? So yang penting awak tahu tarikh akhir tu bila nak submit. Okay, kemudian awak kena buat planning sendirilah. Yang ni guideline saja. Okay, faham kat sini? So ini untuk planning ni penting lah supaya awak alert dengan FIP ni. Okay, sebab ada banyak lagi subjek lain kan yang awak nak buat, jadi awak kena planning betul-betul. Okay. So ini makluman tarikh-tarikh penghantaran dokumen penting FYP 1. Okay. So kat sini saya bagi tarikh akhir lah, sebenarnya ini daripada planning tadi juga. So untuk isi borang tajuk, last pada minggu ke-3, iaitu 29 bulan 10 hari Khamis. Okay, catatan setiap kumpulan perlu berbincang dengan SV berkenaan dengan tajuk dan isi borang tajuk dan hantar pada penyelaras FYP di Outer ETHM dan Google Form yang akan diberikan nanti. Okey, chapter 1 pada 26 hari bulan 11 minggu 7, chapter 2 minggu ke 10, chapter 3 minggu ke 13. Okey. Yang mana awak nak submit ke siapa, submit dekat SB untuk semakkan. Okey, untuk full report dan juga logbook, hantar pada last date pada minggu ke-14, iaitu pada hari Khamis. Okey, kat sini okay, hantar sokopi full report okay, chapter 1 hingga chapter 3 yang telah disemak oleh SV di Outer UTHM dan juga panel penilai masing-masing. Okey, yang mana panel penilai nanti saya akan bagi senarai dia dari semasa ke semasa lah. Okey, nanti sampai masanya saya akan bagilah. Okey, senarai panel. Sekarang tak ada lagi lah sebab kumpulan pun belum bentuk lagi. Awak belum hantar lagi borang tajuk, so saya tak boleh proses untuk panel lah. Okey, logbook perlu disahkan oleh SV setiap minggu hingga minggu 14 dan hantar pada SV masing-masing. So minta awak baca kat sini balik lah, dekat catatan ni baca. Okey, presentation minggu ke-15. Okey, setiap kumpulan perlu sediakan slide presentation untuk pembentangan pada tarikh yang akan ditetapkan. Okey, so ini tarikh-tarikh penting lah, awak boleh alert kat sini. Last date ni. Okey. Okey, borang cadangan tajuk. Okey, borang cadangan tajuk. Okey, yang pertama, jumlah ahli kumpulan maksimum 3 orang. Ini saya dah bagi tahu itu maksimum 3 orang. So, saya harap semua dah ada kumpulan. Okey, kemudian pilih penyelia. Okey, kemudian bincang tajuk. Okey, bincang tajuk ni last kali pada minggu ketiga. So, sekarang ni awak kena, yang tak ada kumpulan pun semua, masih belum terlambat lagi lah untuk awak bentuk kumpulan dan cari penyelia. Sebab kita ada 2 minggu lagi, InsyaAllah boleh siap tu. Sebab kita tajuk saja ni, bincang tajuknya belum kita buat lagi. So kita bincang tajuk saja. So okey, kemudian nombor 4, hantar borang cadangan tajuk kepada penyelaras di Outer UTHM setelah disahkan oleh penyelia seperti mana tarikh yang telah ditetapkan. Okey, seperti mana yang saya present tadi lah, dekat planning tadi lah. Okey, isi maklumat FYP dalam Google Form. Okey, kemas kini maklumat FYP dalam submit online setiap pelajar. So ini okey, tak apa. Untuk yang ni biar dulu untuk submit online ni. Okey, kemudian okey, kita tengok contoh borang cadangan tajuk eh. Kita tengok contoh dia. Okey, nampak tak ni? Borang cadangan tajuk ni. Nampak. Eh? Nampak. So ini nanti saya akan bagi dekat Telegram. So setiap kumpulan kena download lah ni. Okay, boleh mute tak? Hello? Okay. So okay, ni borang cadangan tajuk. So awak isi kat sini maklumat. Okay, dia punya sesi semester. Okey, maklumat pelajar. So awak kena lantik eh. Setiap kumpulan kena ada ketua kumpulan. Okey. Ketua kumpulan, isikan maklumat ni ketua kumpulan, kemudian ahli kumpulan. Okey, isi nama, nombor metrik dan juga nombor telefon. Okey, kat sini. Okey,
Okey, maklumat projek. Okey, nama penyelia, awak kena isi nama penyelia. So kena isi tajuk projek. Tajuk awak ni apa? Okey, kemudian latar belakang masalah ini yang perlu dibincang. Ini barang tajuk ni awak kena berbincang dengan penyelia lah. Macam mana nak isi latar belakang masalah? Latar belakang masalah macam mana nak isi? Objektif ni apa dia? Skop projek ni apa dia? Jangkaan hasil ni apa dia? Okey, keperluan projek. Okey. Ni awak kena berbincang dengan SV masing-masing. Okey, jadi saya terangkan sedikit berkenaan dengan maklumat projek ni. Okey, untuk tajuk projek, so ini tajuk lah kan. Tajuk projek. Okey, latar belakang masalah ni maksudnya awak kena isi dia punya problem statement lah. Problem statement maksudnya apa masalah. Masalah yang mencetuskan apa nama? Nak cakap apa problem statement ni. Okey, jadi masalah yang berlaku yang menyebabkan awak nak buat tajuk tu. Kan? Ha, itu kan. Contohnya macam kajian tanah, tanah lembut. Okey, tanah tu dia tanah liat dia lembut, jadi menyebabkan masalah kepada pembinaan jalan. Sebab kita apabila kita bina jalan di atas tanah lembut, so dia akan menyebabkan berlakunya mendapan. So turapan bahagian lapisan jalan tu akan menyebabkan kerosakan jalan. So kita kena isi masalah yang berkaitan dengan kita punya tajuk. Ini problem statement lah. So ini awak punya SP lagi expert lah ni. Awak bincangkan dia. Kemudian objektif. Okay, objektif kajian. Objektif kajian perlu isilah paling minimum pun untuk diploma dua. Kena ada dua objektif. Paling baik ada tiga objektif lah. Okay. Apa tujuan awak buat kajian tu? Okay, mesti ada kajian. Okay, mesti ada objektif. Okay, objektif ni perlu boleh diukur lah, measurable lah. Jangan pula objektif yang awak letak objektif benda yang tidak boleh diukur, yang tidak boleh dicapai. So ini kena ni saya kena berbincang dengan SV. So dia akan bincang dengan lebih detail berkaitan dengan tajuk awak lah. Okay, skop kajian. Okay, skop kajian maksudnya kat sini macam mana apa nama aktiviti aktiviti yang terlibat untuk menyiapkan awak punya projek. Skop kajian lah. Okay, daripada awal sampai akhir. Kemudian jangkaan hasil. Apakah jangkaan hasil yang awak akan dapat capai daripada kajian ini? Okay, keperluan keperluan projek. Keperluan projek perkakasan. Okay, ini apa awak kena senaraikan lah. Apakah keperluan projek yang awak perlukan untuk projek awak tu? Okay. Okay, kalau tak ada persiap tak payah isi kan. So isi yang mana yang berkaitan saja. Okay, jenis projek. So dia ada kat sini reka bentuk dan juga binaan. Kajian kes, simulasi atau ataupun pembangunan perisian. So boleh tick lah. Okay. Kemudian kena ada perakuan pelajar. So ini ditandatangan oleh ketua kumpulan. Okay. Okay, kemudian perakuan penyelia. Kat sini penyelia kena sahkan borang ni. Okay, kemudian hantar kepada saya, iaitu dekat author lah, hantar kat author. Okay, hantar kat author dalam format PDF. Okay. So ini borang tajuk. So ini kita akan okay, kelulusan panel projek ni selepas awak isi ni, nanti kita akan serahkan kepada panel penilai untuk semak awak punya cadangan tajuk ni. Okay. So ini sahaja borang tajuk yang awak perlu isi dalam masa 2 minggu. Saya rasa boleh kot bincang dengan SV masing-masing lah. Okay, nanti SV akan guide macam mana nak isi latar belakang masalah, objektif, skop projek, jangkaan hasil. Kalau saya nak terang kat sini mungkin tak sempat. Okay, jadi awak kena berbincang dengan SV. So nanti saya akan bagi juga video YouTube berkaitan dengan chapter 1 saya rasa tak silap. Dr. Hudai yang bagi talk berkenaan dengan meteorologi. So mungkin kat situ boleh membantu awak lah untuk menyiapkan FYP 1.
Okey. Okey, faham kat sini untuk yang borang tajuk ni. Borang tajuk ni dalam masa 2 minggu, minggu kedua dan juga minggu ketiga kena hantar. So bincang dengan SV supaya boleh isi borang ini. Right? Okey, dah siap itu. Okey, sekejap ni. Okey, borang cadangan tajuk dah settle. Okey, logbook. Okey, logbook kena isi secara individu secara individu. Okey, melaporkan aktiviti yang telah dijalankan untuk FYP setiap minggu secara individu. Okey, sokopi logbook akan diberi untuk membantu pelajar menyiapkan logbook. Okey, setiap minggu pelajar perlu mendapatkan pengesahan logbook oleh SV masing-masing secara digital. Okey. So kita tengok contoh logbook. Okey, ni logbook yang saya akan bagi nanti sokopi dalam bentuk Microsoft Word, dalam format Microsoft Word. Okey, ni awak isilah maklumat projek, nama penyelia, tajuk, latar belakang masalah ini yang awak isi dekat borang tadi lah. Dekat borang tajuk tadi awak isi balik kat sini. Okey, latar belakang masalah, objektif, skop projek, keperluan, dan juga kat sini kena ada pengesahan penyelia. Okey, cartagan projek diploma. So untuk yang ni awak kena buat perancangan awak sendirilah. Perancangan untuk menyiapkan FYP yang pertama start daripada minggu 1 sehinggalah minggu yang ke-15. Okey, kena buat perancangan. Saya dah bagi contoh perancangan tadi kan. So mungkin awak boleh modify daripada saya punya perancangan saya tu, boleh modify sedikit untuk awak punya lah, lebih detail. Okey. Kemudian ini ringkasan jadual perancangan. So mungkin awak boleh letak minggu ataupun tarikh untuk perancangan yang awak buat ni. Okey, dalam bentuk gancat. Gancat macam saya tunjukkan tadi lah, yang saya planning saya tu, itu bentuk gancat lah. So kat situ, kat sini awak kena masukkan dia punya perancangan. Minggu 1 nak buat apa, minggu 2 nak buat apa. So mesti ada perancangan. So barulah kerja tu berjalan, kan? So pastikan pengesahan ini, apabila ada tanda tangan dan cop penyelia ni, awak kena pastikan penyelia sahkan di sini. Awak kena ni beritahu penyelia sebab penyelia banyak kerja lagi. So dia tak ingat. Okey. Okey. Kemudian yang ni ringkasan jadual perancangan projek diploma sepanjang semester. Ini apa? Oh, ini dia punya sambungan lah. Sambungan. Okey, dua helai lah. Okey, dia bagi. Okey, laporan aktiviti pelajar. Okey, apa benda yang awak nak tulis dalam buku log ni? Okey, apa benda yang awak, benda yang boleh tulis dalam buku log? Okey, kat sini dia bagi tahu catatan aktiviti harian termasuk perkara seperti berikut. Yang pertama, aktiviti yang dijalankan dan penemuan yang diperolehi. Okey, data-data dan keputusan yang diperolehi, penemuan, perbincangan, nasihat dan arahan, masalah yang timbul dan cara mengatasinya, hasil ujian ataupun simulasi, lampiran dan bahan-bahan yang berkaitan. Okey, senang cerita dalam untuk apa nama aktiviti ni, yang awak nak report ni, nak laporkan dalam buku log ni, maksudnya sebarang aktiviti yang berkaitan dengan, yang awak buat untuk FYP ni awak boleh catik. Catik kalau ada gambar dan sebagainya, bahan-bahan awak boleh masukkan dalam buku log tu. Okey. Ni dah bagi contoh kat situlah. Okey. Kalau awak jumpa dengan FSB apa penyelia menggunakan Google Meet, so awak mungkin catik apa benda hasil perbincangan daripada Google Meet tu, apa benda yang awak bincang. Masa-masa catiklah. Okey. So itulah maknanya aktiviti, segala aktiviti lah, segala aktiviti yang berkaitan dengan FYP awak boleh masukkan dalam buku log. Okey. Tidak semestinya aktiviti itu contohnya macam yang berkaitan dengan full report, tak juga. Benda-benda yang yang berkaitlah dengan FYP 1 lah. Contohnya awak baca jurnal ke, dekat mat jurnal Google Scholar ke, Scopus ke, awak tulislah kat situ. Macam diary lah kan. Buku log ni dia macam diary lah. Okay. So ringkasan mingguan pelajar. Okay, pelajar juga dikehendaki membuat catatan ringkasan aktiviti secara mingguan. Seterusnya
Penyelia akan menyemak buku log ini setiap minggu serta berbincang bersama pelajar dan seterusnya memberi markah mengikut rubrik yang telah disediakan. Kegagalan pelajar untuk menghantar buku log ini pada minggu tersebut akan menyebabkan kehilangan markah. So ini contoh untuk aktiviti mingguan. Okay, minggu pertama. So ini maknanya dalam satu minggu tu apa benda yang awak buat untuk projek diploma awak isi kat sini lah. Aktiviti. So setiap minggu tu dia, saya bagi ruang dua helai lah. Satu, minggu satu ada dua helai, dua page. Kemudian buat ringkasan. Ini aktivitinya. Aktiviti ni secara detail. Aktiviti hari harian mingguan. Okey. Kemudian kat sini ringkasan aktiviti minggu pertama. Ringkasan dia, masalah yang dihadapi, hasil perbincangan dengan penyelia. Kemudian kat sini penyelia kena tanda tangan. Okey, so kat sini nanti dia akan bagi, penyelia akan bagi markah based on rubrik kat sini. Rubrik untuk logbook. Okey. Dan begitulah untuk minggu yang seterusnya sehinggalah minggu ke 14. Okey, setiap minggu perlu ada pengesahan oleh penyelia. Okey, banyak juga kerja penyelia ni. Sebab kalau penyelia tu ada 3 kumpulan, 3 kali 3 9. 9 pelajar kena semak tiap-tiap minggu lah. Okey. Okey, itu lah untuk logbook. Boleh faham tak logbook? Okey. Kandungan. Kandungan utama di dalam full report FFP1 hendaklah mengandungi seperti berikut. Masih dalam talian ke? Dengar tak ni? Nampak tak slide? Ah, nampak. Okey, nak. Okey, okey, okey. So, nampak slide ni? Nampak. Nampak. Okey, kalau tak nampak, tak nampak tu bagi tahu. So, okey. Okey. Dah mengantuk petang . Okey. Jadi kandungan kandungan dalam full report untuk FFP1 ni inilah Chapter 1. Chapter 1 ni introduction, chapter 2 ni literature review, chapter 3 methodology, kemudian kena buat conclusion sikitlah. Conclusion, kemudian reference. Okey, reference, paper review report. Bukan paper review lah. Ini untuk apa nama FFP1 lah. Okay, reference dia minimum 15. 15 artikel. 15 artikel jurnal ataupun thesis yang berkaitan dengan tajuk FYP. Okay, ini minimum. Kalau lebih tak apa, lebih lagi bagus. Okay, reference. Okay, minimum page 20 page untuk FFP yang pertama. Lebih tak apa, ini minimum saja. Lebih tak kisah. Okay. Sebenarnya untuk FIP ni dia ada 5 chapter. Okay. Untuk FIP 1, chapter 1, 2, 3. FIP 2, chapter 4 dan juga chapter 5. So untuk FIP 1 ni sehingga chapter 3 saja. Okay. Chapter yang pertama, introduction. Chapter yang kedua, literature review. Dan chapter yang ketiga, methodology. So untuk awak mengetahui apakah dia metal, apakah kandungan, apakah apa nama ni, kita nak tulis apa dalam introduction ni. Okey, yang ni nanti saya akan bagi video yang Dr. Hudai tu, so dia akan terangkan. Okey, apa benda yang perlu kita tulis dalam introduction, apa benda yang perlu kita buat dalam literature review dan apa benda yang perlu kita buat dalam methodology. Okey, untuk yang secara ringkasnya untuk introduction ini seperti mana dalam borang tajuk tu lah. Dalam bentuk tajuk tu kan dia ada biasa kita kena buat introduction sikit, kemudian kena ada problem statement, kemudian kena ada dia punya scope, kemudian kena ada dia punya jangkaan hasil. So itu dalam chapter 1 lah, introduction. Kemudian literature review. Literature review ni kajian-kajian lepas yang related dengan awak punya topik, awak punya tajuk lah. Okay, kajian yang previous study yang telah dah buat tajuk yang lebih kurang sama dengan awak punya. So kita nak baca, kita nak kena study sikit lah, review sikit berkenaan dengan kita punya research tu, maklumat-maklumat yang diperlukan untuk kita
menyiapkan kita punya FFP1 ni, maklumat yang diperlukan lah. Okey, ini literature review. Kemudian methodology. Okey, methodology ni method, method yang digunakan untuk awak siap awak punya projek tu. Okey. So kat sini dia ada lah dia punya flowchart untuk methodology ni. Okey, start daripada awal sampailah akhir. Contohnya kat sini kalau awak guna uji kaji yang terlibat, peralatan yang digunakan apa semua, ini method lah dekat method ni. Okey, kemudian kena buat conclusion sedikit untuk FFP yang pertama. Conclusion untuk daripada chapter 1, 2 dan 3. Kemudian reference tadi minimum 15 artikel, untuk muka surat minimum pages 20 untuk FFP yang pertama. Okey, kandungan dalam slide presentation FFP 1, apa benda yang perlu ada dalam slide presentation? Okey, yang pertama introduction, problem statement, objective, scope and limitation, literature review, research methodology, expected outcome, conclusion dan juga reference. Okey, ini kandungan yang perlu ada dalam slide presentation. Okey, slide presentation ini kita buat berdasarkan kepada chapter 1, 2 dan juga 3. Okey, so buat slide kemudian present. Habislah. Okey, cara pembentangan Cara pembentangan projek FFP1 macam mana? Okey, nak habis lah. Okey, pelajar dikehendaki menyediakan video presentation. Okey, video ni perlu dimuat turun di upload Di upload ke dalam YouTube. Okey. Dan hantar pada panel yang telah dilantik untuk menilai lah, untuk menilai awak punya video presentation tu. So awak kena buat video dan upload dekat YouTube, hantar link kepada panel. Okey, hantar link kepada panel untuk panel nilai lah. Okey, kemudian untuk Q&A session kita akan buat menggunakan Google Meet Okey, dibuat menggunakan Google Meet di antara pelajar dan juga panel. Okey, jadi maknanya satu hari sebelum itu, mana sebelum Q&A ni mula, mana panel dah tengok dah video awak ni. Dah tengok, so kita akan online menggunakan Google Meet. So panel akan tanya soalan terus. Tanya soalan lah, mungkin awak brief sikit, kemudian dia akan tanya soalan lah berkenaan dengan awak punya tajuk, ataupun dia bagi komen dan sebagainya, ataupun awak dengar soalan daripada ni lah kan. Okay, ini sebenarnya untuk menjimatkan masa lah, untuk menjimatkan masa. So buat video, kemudian untuk Q&A kita akan buat guna Google Meet. Okay. Okey, arahan secara spesifik berkenaan dengan pembentangan akan dikeluarkan di grup Telegram. Penilaian adalah berdasarkan rubrik yang telah ditetapkan. Okey, ini rubrik nanti saya akan bagilah sebelum presentation dilaksanakan. So saya akan bagi rubrik untuk presentation, untuk pembentangan. Okey. Kaedah submit dokumen. Okey, dokumen yang penting dalam FIP yang pertamanya adalah full report. Full report ni chapter 1, 2, 3. Video presentation. Yang kedua slide presentation. Dan yang keempat adalah logbook. Okay, ini adalah dokumen yang akan dinilai oleh SV dan juga panel penilai. Okay, untuk full report kena hantar kepada siapa? Hantar pada SV melalui email ataupun WhatsApp. Tak kisahlah kan, ataupun keadaan yang sesuaian lah. Okey, kepada SV masing-masing dan penyelaras. Okey, penyelaras ni awak hantar melalui outer UTHM. Nanti saya akan buat dia punya folder untuk full report. Okey. Kemudian video presentation tidak melebihi 20 minit, hantar pada panel dan outer UTHM. Ini pun saya akan buat folder untuk video presentation untuk submit kepada penyelaras. Okey, submit pada panel awak kena hantar sendirilah, sama ada melalui email ataupun melalui WhatsApp ataupun Telegram. Okey, slide presentation hantar pada panel dan juga outer UTHM. Outer ni saya akan buat juga folder untuk rekod penyelaras lah. Panel awak kena hantar sendiri melalui email, WhatsApp ataupun Telegram. Okey, logbook hantar pada SB melalui email SB masing-masing ataupun itulah. Okey, dah yang okey lah. Alright. Jadi faham tak? Itu saja untuk FFP yang pertama. Okey. Dah habis lah.
Okey, ada ni tak? Ada apa-apa nak tanya ke? Yang tak faham. Okey, kurang ni. Okey, ada ada pertanyaan tak? Tak ada. Faham semua. Okey, yang penting sekali untuk FFP1 ni, yang penting sekali awak kena bentuk kumpulan. Kan, bentuk kumpulan. Kan? Kena bentuk kumpulan, kemudian dapatkan, cari SV. Dah cari SV, bincang tajuk. Okey, nanti SV akan guide. Ya, sebab SV, SV di JKA ni memang semuanya berpengalaman lah untuk projek diploma ni. Okey. So jangan risau, mungkin dia ada tajuk dia. Tapi kalau boleh awak kena kena bagi idea jugalah untuk tajuk awak kan yang awak minat tu. Okey. Okey, boleh ikut tak ni perancangan? Ini contoh eh, ini contoh perancangan yang saya buat ni. Okey, ini mungkin awak ini kita panggil gancat lah kat sini. So mungkin boleh awak boleh buat dekat logbook tu. Alright. Okey, yang penting sekali tadi apa? Bentuk kumpulan, cari SV, bincang tajuk. Kemudian submit laporan tajuk untuk kita nilai tajuk tersebut. Selepas dah nilai tu, boleh jalan lah. Yang tu dah dah tak kritikal lah. Yang kritikal dekat dekat sini eh. Dekat isi laporan tajuk dan juga vetting tajuk kat sini lah. Kat sini yang kritikal. Selepas daripada vetting tajuk, awak dah dapat komen. So, itu dah boleh jalan seperti biasa lah. So, ini tak ada masalah kat sini yang kritikal ni. Bagi saya lah. Okay. Okay, tak ada. Tuan. Ya. Yeah. Tuan. Ya, yeah, ya. Yeah. Tuan. Untuk full untuk report. Ya. Yeah. Untuk report, kita orang kena buat dalam bahasa Melayu atau dalam bahasa Inggeris? Okay, digalakkan kredit dalam digalakkan dalam bahasa Inggeris. Okay, terima kasih. Okay, eh. Okay, saya tunjukkan contoh report eh, contoh report FFP1 eh. Tapi yang contoh ni tak adalah sempurna sangatlah. Cuba at least dapat idea lah eh, untuk awak buat tu. Okay, untuk thesis ni, untuk full report ni, dia dia format thesis kan? Dia format thesis. So, saya tunjukkan. Ni student saya lah. Untuk FFP1 ni, okay ni eh. Format thesis. Nanti saya akan bagi juga format thesis ni. Okay, ni bentuk. Nampak tak ni? Hello, nampak tak? Nampak. Nampak. Okay, ini bentuk full report eh. Yang telah combine chapter 1, 2, 3. So, ini tajuk compressibility behavior of butterfly soft clay treated by combination between TX Active 5 and SS Active 5 probe stabilizer. Okay. Ini dibuat pasal consolidation test. So, ini nak ahli kumpulan. So, ini muka muka depan lah. Okay, ni ada dia punya acknowledge. Okay, acknowledge untuk pelajar ni. Setiap pelajar kena sign kat sini. So, sign ni kena pastikan awak submit dekat author tu dah sign semua. Okay, semua dah sahkan. Pelajar dan juga SV. Ni SV lah. Eh, SV ke? Apa sahaja SV kat sini? Silap tulis ni. Okay. Okay, kemudian ada abstract. Okay, abstract ni nanti SV akan terangkan lah dengan detail. Macam mana nak buat abstract ni. Dia ada teknik dia. Dia ada dia ada dia punya tu lah. Teknik macam mana kita nak buat abstract. Abstract ni sebenarnya ringkasan untuk keseluruhan thesis awak tu. Okay, ringkasan dia lah. Abstract ni dia ada dalam dua bahasa lah. Satu bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Okay, kemudian dia ada chapter content. Content dia ni, okay. Dia ada precisions, abstracts, content. Okay, list of table, list of figure, list of term or short short form. Okay. Kemudian appendix. Okay, ni chapter 1. Okay, chapter 1 dia ada introduction, background problem, objective, scope of research, expected result. Kemudian chapter 2. Chapter 2 ini adalah berkaitan dengan maklumat yang awak perlu tahu untuk awak meneruskan kajian awak lah. Contoh kat sini dia buat tadi pasal compressibility behavior of soft clay. So apa benda maklumat yang kita tahu, kita kena tahu dahulu apa apa benda pasal tanah tu.
untuk yang purpose research lah. So ini introduction, nampak dia buat ni. Okey, dia adalah pasal tanah liat, batu pahat, soft clay, chemical. Ini semua dapat dia ambil daripada kajian-kajian lepas ataupun artikel-artikel yang lepas lah sebagai rujukan. Okey. Okey, kemudian chapter 3. Chapter 3, introduction, problem identification, literature review, lab test, Ethelbert limit. Okey, ini yang inilah untuk chapter 3. Kemudian reference. Okey, sepatutnya sebelum reference kena ada conclusion lah. Okey. Okey, ini list of table. Ini list of figure. Okey, ini chapter 1. Chapter 1, okey, introduction. Dia ada background problem. Sebenarnya ni yang daripada borang tajuk tu lah, cuma awak kembangkan lagi lah. Kembangkan lagi dengan buat research sikit lah kan, dapatkan reference. Okay, objektif. Contoh objektif kat sini, to determine the physical properties of soft clay, to investigate the compressivity behavior of soft clay treated by the X-Actifier. Ni awak bincang dengan SV lah. Paling kurang pun ada dua lah objektif eh. Okay, scope of research, expected expected result ataupun expected outcome. Ini chapter 1 lah. Chapter 2, literature review. Literature lah, okay. Okay, bias. Ini berapa muka surat ni? 50 ni. Ini buat ni, pasal literature dia panjang sangat. Okay. Ini contoh full report yang di combine lah. Awak kena buat, kena ada lah dia punya page number dan juga tadi dah table content tadi dah ada dia punya page number. Okey, nampak ni kat tepi ni. Okey. Okey, ini reference. Ni format reference macam ni lah. Okey. So jangan risau, ini awak punya SV dan semua dah tahu. And semua dah tahu. So awak boleh belajar dengan SV macam mana nak buat, nak tulis thesis, macam mana nak tulis reference, macam mana nak buat literature review, macam mana nak buat methodology, macam mana nak buat chapter 1. Semua dah tahu tu. Okay, apa-apa bincang dengan SV. Okay, supaya lebih spesifik lah. Sebab saya ni secara umum pun saya pun susah sikit nak bincang. Kalau spesifik dengan tajuk tu, saya ada idea lah untuk bagi contoh dan juga pandangan. Okey, ini contoh dia. Apa lagi nak tunjuk? Okey, ada apa-apa lagi tak nak tanya? Tak ada? Ada apa-apa lagi tak? Tak ada? Tuan? Ya, ya, ya. Untuk yang perkakas yang tuan katakan tadi, yang dekat dalam borang tadi, yang nombor 2, borang tadi, adakah perkakas tu melibatkan perkakas yang digunakan dalam FYP 2 ataupun just untuk FYP 1 je? Macam perkakas dan FYP 2 lah. FFP 2. Yang FFP 2 ni awak akan laksanakan projek tu. FFP 1 ni awak buat proposal sebenarnya. FFP 1 ni sebenarnya proposal untuk FFP 2 lah, untuk melaksanakan FFP 2. Sebelum kita buat sesuatu perkara, kita kena ada proposal kan. So proposal tu dekat FFP 1. Jadi senarai kakas tu mestilah pada untuk kita laksanakan pada FFP 2. Okay, FFP 2 tu chapter 4 dan juga chapter 5. Chapter 4 ni analisis data, chapter 5 conclusion. Okay, mana perkakasan tu merangkumi FFP 1 dan juga FFP 2. Okay, ada apa lagi? Tanya. Tak ada. Okeylah, so sekarang ni tak semua kan. Jadi 96. Tak apalah, nanti saya akan bagi video ni supaya boleh ni lah, tengok balik. Okey, jadi kalau tak ada apa-apa, saya berhenti setakat ni lah. Boleh? Boleh. Emang tak boleh tu? Okey. Okey, kalau tak boleh, kita sambung lagi ni. Boleh.
Boleh. Okay, so kita berhenti kat sini. So, insyaAllah awak boleh sampaikan kepada ahli kumpulan lain. Okay, apa yang saya taklimatkan pada hari ini. So, untuk hari ini setakat ini saja. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Tuan.